Anggota Tentera 10 Brigad Para yang dikhuatiri mati lemas ketika menjalani latihan di Sungai Pahang dekat Kampung Bohor Baru Bere pada hari lalu ditemukan pada Rabu. Mayat Lance Corporal Muhammad Azri Muhammad Isa ditemui oleh penduduk kampung pada jam 8.15 pagi di Kampung Serengkam Maran, iaitu kira-kira 70 km dari lokasi kejadian. Penemuan itu disahkan menerusi kenyataan yang dikeluarkan oleh Sel Perhubungan Raya Tentera Darat pada Rabu. Dalam kenyataan tersebut, Tentera Darat Malaysia TDM merakamkan penghargaan kepada Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JBPM Zon 2 Pahang, Polis Diraja Malaysia PDRM, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM, penduduk kampung serta mana-mana agensi yang telah membantu secara langsung atau tidak langsung dalam operasi mencari dan menyelamat SAR bermula pada hari lalu. TDM turut menzahirkan ucapan takziah buat isteri Allahyarhamah Mak Azrin, iaitu Nur Akila Syafiqah Safwan, serta seluruh ahli keluarganya, dan bantuan sewajarnya akan diulurkan dari segala aspek untuk memastikan kebajikan keluarga tersebut. Perkembangan berkenaan pengurusan jenazah Allahyarham akan dimaklumkan dari masa ke semasa. Dalam pada itu, TDM turut berharap agar masyarakat tidak menyebarkan gambar-gambar penemuan jasad Allahyarham Lance Corporal Muhammad Azrin bagi menjaga perasaan waris mangsa. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Berat, Deputi Superintendent Mansur Samsudin berkata, mangsa ditemui dalam keadaan hanyut oleh penduduk kampung dan segera ditarik ke tebing sungai. Jika anda gemarkan laporan berita dari channel ini, jangan lupa like, follow, share dan subscribe. CMKTB, Suara Rakyat Marhain.